Mahkamah Seksyen Kuala Lumpur menolak permohonan kerajaan menyekat pasukan peguam bela Rosli Dahlan dari menyoal balas timbalan pendakwa raya Anthony Kevin Moraes berhubung notis menuntut Rosli mengisytiharkan aset-asetnya. Peguam Rosli Dahlan, Datuk K. Kumarendran dalam penghujahannya berkata, notis tersebut diserahkan dengan niat jahat dan bertujuan untuk memerangkap anak guamnya. Rosli Dahlan adalah peguam kepada bekas pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman, Datuk Ramli Yusof, yang turut menghadapi pertuduhan rasuah. Beliau ditahan dan didakwa kerana enggan mengisytiharkan asetnya kepada Badan Pencegah Rasuah. Beliau didakwa 2 tahun lalu di bawah Seksyen 3-1-B di bawah Akta Rasuah 1997 kerana enggan bekerjasama dengan tuntutan BPR itu yang mahu Rosli membongkar aset-aset yang dimilikinya. BPR mahu mengaitkan Rosli kepada satu siasatan membabitkan Datuk Ramli 2 tahun lalu. Kes ini menyorot perhatian meluas selepas blogger sensasi Raja Petra Kamarudin mendakwa adanya konspirasi peringkat tertinggi membabitkan pegawai kanan kerajaan untuk menjatuhkan Datuk Ramli dan Rosli Dahlan. Sementara itu, Kumarendran berhujah pihak pendakwa raya mengeluarkan notis itu berdasarkan kepada akuan para saksi dan penyata bank yang menurut Kumarendran bukanlah alasan kukuh untuk mengeluarkan notis tersebut. Beliau menjelaskan bahawa penyata bank yang menunjukkan pengeluaran ringgit dari sebuah akaun tidak bermakna wang itu jatuh ke tangan Datuk Ramli. Dengan itu jelas beliau pihak pendakwa raya tidak mempunyai asas yang kuat untuk mendakwa Rosli. Pendakwa raya Zulkarnain Hassan cuba menepis penghujahan ini dengan berkata yang dibicarakan di mahkamah bukanlah kesahihan notis, sebaliknya kegagalan Rosli untuk patuh kepada notis tersebut. Mahkamah juga diberitahu bahawa Rosli bukanlah suspek dalam siasatan terhadap Datuk Ramli. Sebaliknya dipanggil sebagai saksi. Rosli dilaporkan mempunyai hubungan akrab dengan Ramli sejak di universiti dan membantu Ramli dalam pelbagai kes. Kumarendran menyanggah dan berkata keseluruhan kes ini bergantung kepada persoalan apakah notis ini dikeluarkan mengikut lunas undang-undang atau mempunyai motif jahat tertentu. Perbicaraan akan bersambung 5, 6 dan 7 Januari depan bermula dengan soal balas ke atas Moraes.